Hi, I'm Nizam Kamal from Pesawat. Sekarang ni korang tengah tengok Nescafe on the live. So hari ni aku nak tunjuk korang macam mana nak main lagu kita orang nama Mesti Mau. Part intro ada dua section. Satu dia punya intro aku korang main lines. And then the second part is the chords. So dia punya intro lines tu dia akan start daripada tali nombor 4, fret yang ke-14. So aku tunjuk slow-slow. Kemudian kita akan masuk dekat part chords. Kita ada 4 chords saja. The first chord will be C. Second part will be F. The third chord is A minor. And the last one kita buat G. Okay, sekarang aku tunjukkan macam mana kita nak main part verse untuk lagu Mesti Mau ni. So basically the chords is the same as the intro. Cuma different dia sekarang ni is the part strumming. Na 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 na. So sebelum kita masuk chorus, kita ada satu part called pre-chorus. Chords dia sama je macam kita main verse dengan kita main intro. Cumanya beza dia kita ada terbalikkan. Basically kita akan main A minor dulu dan kita akan pergi ke F. That part aku main biasanya dengan palm mute. So kalau palm mute tu macam ni. Kau letakkan tangan kat sini. Palm mute dan main. So bunyi dia macam ni lah. C. A minor. Kita pergi F. Kita pergi G. Sekali, dua kali ya. A minor. Kalau dekat F kita lepas. Okay, the next part lepas pre-chorus tu is chorus lah. Chords dia sama macam intro. So it's a C, F, A minor dan G. Na na na. Okay, a tip from me. Basically, bila kita pergi kat website, dekat YouTube, kita nampak ramai orang tunjuk cara nak main gitar. Tapi nasihat aku kat korang, benda tu is not a mandatory thing. So, kalau orang main macam ni, tak semestinya korang kena ikut main C macam ni. Okay, ikut keselesaan. Kau nak tekan pakai jari apa pun, even if with your thumb. Tekan je. But, kena ikut that chords lah. Kalau orang main E, kena ikut E. Cumanya cara korang tekan tu, is up to you. Totally up to you. So korang try it out, master it out and then put your video response on YouTube. Enjoy.